Ayat terakhir dalam surah Luqman Allah Ta'ala menegaskan bahawa Tidak ada satu jiwa pun yang mengetahui Apa yang berlaku kepadanya esok Esok kita hanya boleh merancang Tapi ketentuannya adalah milik Allah Subhanahu SWT Jadi kita sendiri tidak tahu apa berlaku pada kita esok Bahkan sekejap lagi pun kita tak tahu tuan. -tuan. Namun kita setiasa usaha kepada kebaikan lah dan apa yang kita rancangkan kita usaha dan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun Allah juga berfirman, "Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Tidak ada satu jiwa pun yang mengetahui di manakah tanah ya, bumi yang dia maknanya apa? Di manakah tanah dia akan meninggal dunia? Di mana ia akan dikebumikan pun dia tidak tahu, dan jemaah Jadi masa tempat kematian kita bukan di bawah pengetahuan kita. Allah Taala Maha mengetahui. Tetapi ia pasti berlaku. Dan masa ini tuan-tuan bergerak. Umur kita ni saat hari bulan tahun ia bergerak mendekati ajal kita sedang kita tidak mengetahui ia bila tetapi eh, bermakna sebagaimana seperti kata Umar Abdul Aziz bahawa usia kita ini hari demi hari bergerak bulan demi bulan tahun demi tahun bukan bermaksud umur kita makin panjang tidak tetapi umur kita makin singkat menuju kepada waktu ajal kita meninggalkan dunia ini jadi sebab itulah Allah taala mengingatkan tentang masa umur kita yang semakin singkat dari hari ke hari, masa demi masa, waktu demi waktu. Lalu Allah taala berfirman innal Insan fi sesungguhnya manusia itu di dalam kerugian. Kenapa rugi tu Maslan? Kerana dirinya tidak membuat apa? penambahbaikan, improvement. Tak ada improvement tu Hari ini sama macam semalam. Apatah lagi kalau jadi yang ketiga. Hari ini lebih teruk daripada semalam. Semalam okey sikit, hari ni lagi teruk. Ah ha, itu lebih lebih lagi duduk dalam apa bukan lagi rugi tapi duduk dalam kehinaan. Jadi dimaksudkan dalam Allah Taala balik kepada hari ini sama macam semalam. Bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mahu kita jadi semikian. Maka hari ini jadilah kita lebih baik daripada sebelumnya. Oleh hal demikian tadi Pak Sekandar Muhammad Nabi memberitahu kita strategi beramal. Jangan sama saja. Sama saja bukan nama istiqamah. Seperti seorang sepasang suami isteri dia berkahwin ya, 30 tahun lepas. Ya. Jadi suami isteri ini berkahwin, maghrib tu suami tu jadi imam. Ha, ini bukan kat sini lah, ini pasangan gunung Everest tu, tu tuan. Bila suami terjadi imam, Allahu Akbar baca surah al fatihah Alhamdulillahi Alamin. Alhamdulillah, isteri kat belakang jadi makmum kata, Alhamdulillah suami aku boleh jadi imam. Alhamdulillah bacaannya bagus. dhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim Qul huwa Allahu ahad Allahu samad ha, Baca surah Al-Ikhlas Rakan pertama Rakan kedua Habis surah Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udhu bi rabbin nas ha, macam -macam. Jadi isteri ni ikut belakang Alhamdulillah Ya, Sampailah bagi salam Alhamdulillah suami jadi imam Alhamdulillah Itu 30 tahun lepas sebenernya. Hari ini dah 30 tahun Suami yang sama jadi imam, isteri kat belakang ikut jadi makmum. Allahu akbar. Baca surah Fatihah. Sampai habis surah Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Isteri kat belakang ni kata, mesti surah Al-Ikhlas. Suami so, ni pun bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Kan dah kata dah sama. kan? Masuk rakaat kedua mesti surah An-Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbin nas. Betul kan? Dari isteri ke belakang tu, dia dah boleh baca dah Masa apa 30 tahun istiqomah sungguh suami dia. Rakat pertama kul Allah, Rekat kedua Quran kul a'udzu nas. Bukan salah atau jemaah sekalian. Tapi apa dia buat? improvement, ya? Kita sebagai ketua keluarga, sebagai suami kena ada improvement juga dengan Quran. Tambah hafazan kita sikit sebanyak kan. Rakaat pertama Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Aa. Jadi ada cucu belakang dia Masya Allah tu ha. Ni pun baca surah Alif Lam Mim ni Al-Baqarah ke Yang mana Ali Imran ke <laughs> Alakulihal Sedikit sebanyak dalam hidup kita ni Biar ada improvement Sebab tu Nabi SAW mengajar kita Untuk didik diri kita istiqamah Iaitu semakin bertambah usia umur kita Makin bertambah baik Kerana itu Nabi SAW bersabda ahabbul a'mal ila Allah adwamuha wa inqal. Nabi ajar kita bagaimana strateginya untuk jadi hamba Allah yang istiqamah. Lakukanlah amalan yang paling dicintai oleh Allah Taala. Apa jua amalan kebaikan? Sedekah ke, baca Quran ke, zikrullah ke, solat sunat ke, bahkan puasa sekalipun. Kata Nabi buatlah amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu Taala. Apa dia? Yaitulah adwamuha wa inqal amalan yang ia berterusan berpanjangan walaupun sedikit. kenapa? Kerana bila sedikit-sedikit lama-lama seperti kata pepatah eh qalilan qalilan sara jabalan. Ini pepatah mana tuan? Pepatah bahasa Melayu diarabkan. Ya itulah bukit sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Itu maksudnya tuan. Jadi maksudnya apa? Jemaah sekalian, Allah Taala Nabi ajar kita strateginya, biar sikit lama-lama jadi bukit. Macam kita menuntut ilmu jemaah sekalian, sikit sebanyak yang kita dapat malam ni, malam semalam, malam esok, kita bawa balik, kita amal sikit. Walaupun tak semua, jangan tinggal semua buat sebahagian. Jadi malam ni tuan-tuan kita kongsikan lima sahaja. Bagaimana nak istiqamahkan Ramadan kita agar berkat syawal kita. Lima sahaja. Ha, ringkas untuk diri saya dan juga jemaah sekalian sama-sama kita dapat amalkan dan kita sampaikan insyaAllah lima perkara. Yang pertama jemaah sekalian dirahmati taala, sama-sama kita hidupkan barakah dalam Syawal ini. Selain kita menyambutnya dengan kegembiraan, ya. Di Malaysia ni tuan-tuan tak sama macam tanah Arab. Ya, tahun sebelum ni saya bawa jemaah umrah ketika bulan Syawal. Raya ataupun kita sebut raya ketiga lah, raya ketiga dah berangkat ke Mekah, ya, ke Jeddah, kemudian menaikkan umrah, ya. saya doakan semoga semua jemaah sekalian juga dijemput Allah Subhanahu dapat sampai ke Baitullahil Haram dapat berhaji berumrah bersama keluarga insya-Allah amin ya rabbal alamin dapat ke Madinah juga dan dan ziarah Nabi sallallahu alaihi wasallam beribadah dalam dua masjid yang mulia ini juga insya-Allah dapat kita beribadah semuanya insya-Allah dalam Masjid Al-Aqsa juga mudah-mudahan Allah izinkan dalam hidup kita amin ya rabbal alamin jadi ini maksudkan rahmat Allah Subhanahu taala bila dah sampai Mekah tuan dah berumrah yang jadi suasana di sana tuan-tuan itu syawal ketiga keempat memang tak ada dah suasana raya tak ada dah kan ketupat tak ada rendang apatah lagi lemang memang tak ada dah tuan ya jadi jumaah ni pun dah lupa dah umrah jadi pergi Madinah dah ibadah di Masjid Nabawi ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah lupa dah umrah 12 hari tapi naik kapal terbang tuan-tuan daripada daripada Madinah sampai di Malaysia touchdown tuan-tuan raya balik kat Malaysia ni tuan-tuan walaupun dah masuk hari ke dekat-dekat 20 dah Tuan dirahmatullahi taala jadi nak sebut macam mana kita ni kan ha, di sana disebut raya yang pertama Aidilfitri kalau kedua dipanggil 2 Syawal 3 Syawal 4 Syawal kalau kita raya kedua raya ketiga raya keempat sampai 30 pun ada tapi tak pulalah Tuan jemaah sekalian dirahmatullah taala tak apa cumanya janganlah semangat Ramadan tu hilang ha jadi sebab tu kita dalam meraihkan kegembiraan syawal ini fabizalika falyafrahu kata Allah Subhanahu taala setelah kita dapat beramal dapat beribadah dapat mentaati Allah falyafrahu maka kamu gembiralah dalam Quran Allah beritahu ya bergembiralah kamu kata Allah taala untuk kita orang beriman namun tidak kita lupakan dalam kegembiraan itu untuk bawa madrasah Ramadan apa yang dah kita pelajari dalam institusi Ramadan itu apa yang telah kita diajari dididik bahkan ditarbiyah dalam Ramadan untuk kita bawa dalam life kita, kehidupan kita dalam bulan syawal. Jadi lima perkara saya tuan-tuan. Yang pertama, iaitu untuk kita bawa puasa kita. Puasa Ramadan wajib, namun dalam syawal tidaklah wajib. Tetapi Nabi SAW mengajar kita untuk istiqamah, untuk kita bawa amal dalam Ramadan. Apa yang dah kita belajar dalam Ramadan dibawa dalam life kata kehidupan kita dalam syawal dan seterusnya insyaAllah yaitu Nabi SAW pun bersabda Man sama Ramadan thumma atba'uhu sitta Siapa puasa Ramadan kemudian mengikuti dengan enam hari fi syahri Syawal berpuasa dalam bulan Syawal kana kasiyamid dahri dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim yaitu kata Nabi SAW, siapa puasa Ramadan kemudian tambah saja mengikuti puasa itu dengan enam hari saja dalam bulan Syawal ha ni promosi luar biasa tuan-tuan hanya ada dalam bulan Syawal tak ada bulan lain iaitu maka akan jadi puasa itu kasiyamid dahri seperti setahun lamanya berpuasa jadi maknanya tuan-tuan pahala puasa ni pula dia luar biasa tuan-tuan tak sama macam amalan lain kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu amali ibnu adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi puasa ni amalan yang sangat special tuan-tuan kerana setiap amalan Kata Nabi SAW Anak Adam itu ada kiraan hasanahnya ya, Ada baginya pahalanya Maknanya telah termaktub Keilas siam kecuali puasa Puasa ni tidak tahu Berapa Dengan amalan puasa tu berapa amalan kita Berapakah pahalanya tak tahu tuan-tuan fa innahu li wa ana ajzi bihi kerana Allah berfirman kata Nabi SAW, puasa hambaku ini ya kerana dia puasa untukku maka akulah wa ana ajzi bihi akulah yang akan berikan pahala selayaknya bagi hamba ini ya maka sebab itu puasa ni pahalanya sangat besar sehingga nabi juga menyatakan pintu syurga itu ada 8 dalam hadis yang sahih salah satunya bernama ar-rayyan iaitu pintu ini masuki bagi orang yang dalam hidup di dunianya rajin berpuasa jadi tuan-tuan dalam -tuan, -tuan taala ya sebab itulah masuk syawal kita dah buatlah puasa enam tuan-tuan ya kalau tak ada, yang mungkin dah selesai, Alhamdulillah. Moga-moga Allah terima amal, Allah bagi pahala sebagaimana setahun berpuasa insya Allah. Ya, bagi yang belum selesai, sama-sama kita usaha selesaikan. Ya. Memang satu mujahadah tuan-tuan. Ada orang kata puasa Ramadan rasa sekejap. Ya, tapi puasa syawal ni sehari macam sebulan dia rasa. <laughs> tuan-tuan dia kata macam tu. Pasal apa? Pasal Ramadan semua orang puasa. Masuk syawal ni dia puasa. Orang lain tak, orang lain pun ha, sampai tengah hari dia pun mengajak dia jumlah makan kan saya belanja kambing nasi apa nasi mandi kambing ah sudah tak, tak. dia pun kata tak apalah puasa esoklah. lah <laughs> jadi tak jadi puasa tuan macam saya jugaklah buat kuliah ada kuliah duha di satu masjid ni lepas habis kuliah duha mengusi masjid pun kata ustaz marilah kita makan ustaz lepas habis kuliah ni ni dah habis kuliah kita pergi makan Dua tahun Ustaz mengajar sini. Hari ini baru ada kuah kambing Ustaz. Ah, jadi saya pun bila dengar macam tu paksa juga nak buka puasa tuan Ya, alat kuliah hal ini itulah itu disebutkan dugaan-dugaannya, ya. Jadi puasa sunat tadi maksudkan yang Nabi ajarkan mari kita sama-sama laksanakan. Selesai daripada itu marilah kita lazimi seperti Nabi SAW puasa yaumul itsnin wa yaumul khamis. Sahabat bertanya kenapa ya Rasulullah? Karena amalan diangkat pada waktu itu. Lalu Nabi kata wa ayurfa'a amali wa ana Aku suka kalau amalku diangkat amalanku diangkat pada saat aku sedang berpuasa. Ah ha, jadi marhmatkan dirahmati Allah Subhanahu wa taala ya lazimilah kita puasa Isnin wa Yaumul Khamis dan kalau ada rezeki kita buatlah Ayyamul Bid ah ha, dalam setiap bulan iaitu 13, 14, 15 dalam bulan-bulan Islam kiraan tarikh dalam takwim qamari. Insyaallah moga-moga barakah hidup kita dan kita dapat bawa amalan Ramadan ini dalam kehidupan kita setiap bulan bermula Zulkaedah Sehinggalah bulan Zulhijjah nanti pun ada puasa yang special iaitu puasa hari Arafah bagi mereka yang tidak berhaji. Ini pun pahalanya besar dalam hadis Bukhari Muslim Nabi kata apa? Akan diampuni dosanya iaitu setahun yang lepas, Setahun yang akan datang. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan, ini yang pertama. Amalan puasa yang dibawa ke dalam Syawal dan seterusnya insya-Allah. Yang kedua Iaitulah untuk kita membawa amalan apa untuk istiqamahkan Ramadan kita dalam syawal. Dengan membawa amalan solat kita agar semakin baik kualitinya. Iaitulah solat fardu kita dan diiringi dengan solat sunat. Jadi tuan-tuan di Allah Ta'ala. Ada sebagian ulama sebut bahawa kalaulah lepas dari Ramadan. Solat seorang tu makin tak baik, makin tak bagus. Maka ditakuti rugi habislah Ramadannya. Maknanya apa tuan-tuan? Sebenarnya Ramadan bukan hanya mengajar kita untuk berpuasa tapi mengajar kita untuk memelihara salat. Sebab itu Allah berfirman apa? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Taala perintahkan kita berpuasa. Yang akhirnya natijahnya seperti orang terdahulu yang mereka diperintahkan, orang yang berjaya mereka berpuasa. Yang akhirnya dengan puasa itu kamu nescaya akan menjadi insan yang bertakwa pada Allah makin berhati-hati perbuatan, perkataan dan apa saja kita buat untuk mengikuti perintah Allah dengan sesungguh-sungguhnya dan meninggalkan larangannya. Jadi tidak ada lain melainkan amalan yang yang Allah perintahkan yang besar yang ini mendirikan salat fardu lima waktu sehari semalam. Eh, maka seharusnya lepas Ramadan makin bertambah takwa kita, makin bertambah baiklah salat fardu kita. Nah, bagaimana baik salat fardu ini? Iaitu dengan kita jaga sekurang-kurangnya tiga benda. Pertama, kata Nabi SAW, bila sahabat bertanya, Ya Rasulullah, ayyul nas, ayul islam khair. Ya Rasulullah, dalam Islam ni apa amal yang paling terbaik untuk dipelihara? Ya, terbaik yang paling Allah Ta'ala suka. Apa dia? Kata bagi Nabi SAW, As-salatu ala waktiha, salat atas waktunya ataupun salat di awal waktu. Jadi tuan-tuan, dalam syawal ni, sebagaimana Ramadan, kita menyegerakan awalkan waktu salat. Artinya kita hadir ke masjid, hadir ke surau, kita segerakan salat kita. InsyaAllah dengan kita segerakan salat kita, Allah Ta'ala berkati sebagaimana Nabi SAW menyatakan itulah amalan yang paling terbaik. Ya, di sisi Allah dan Rasulullah SAW. Yang kedua, perbaguskan kualiti salat kita dengan bagaimana? Kata baginda Nabi SAW, ya, yang disebut tentang salat salatul jamaah afdalu min salatil fadhi bisab'in wa Dalam hadis sahih Imam Muslim, kata Nabi SAW, salat berjemaah itu adalah lebih baik dari salat sendirian. Iaitulah dengan sebanyak 27 darjat. Ha, jadi tuan-tuan jemaah sekalian, ya, kita salat berjemaah insya-Allah. Sebagaimana dalam Ramadan kita berjemaah bukan hanya fardu tapi tarawih pun kita jemaah. Jadi apa salahnya dalam Syawal kita melazimi salat jemaah dalam setiap salat fardu kita insyaAllah. Itulah didikan Ramadan yang kita nak bawa. Yang ketiga, perbaiki kualiti salat fardu kita dengan kita cuba berusaha menambah ilmu tentang salat. Antaranya kita menambah kefahaman dalam bacaan surah Al-Fatihah kita, kita hafal maksud itu tuan jemaah sekalian InsyaAllah bila kita tahu makna bacaan surah Al-Fatihah, sekurang-kurangnya surah Al-Fatihah itu, maka bertambah lagilah kekhusyukan dalam salat kita insyaAllah. Begitulah kita juga ketahui yang lain. Ya yang lain bacaan-bacaan solat itulah kata Imam Al-Ghazali rahimah salah satu jalan jalan yang utama dan pertama sekali untuk menambah khusyuk dalam solat kita at tafahum iaitu memahami bacaan makna bacaan dalam solat ya baik kita terima dalam kepada taala maka dalam poin yang kedua juga sama-sama tuan jemaah sekalian sebagaimana dalam Ramadan kita menambah solat sunat kita melakukan solat sunat tarawih Maka dalam syawal ni kita tak bawa dah terawih tuan -tuan. Tak adalah terawih Tapi kita lazimilah salat-salat sunat Antaranya salat sunat rawatib Qabliyah dan ba'diyah Begitu juga salat sunat yang lain Salat sunat udu Salat sunat duha Salat sunat ya, uh, uh, Atau dan sebagainya tuan -tuan, jemaah sekalian. Karena akhirnya Baginda Nabi SAW menyatakan Inna awalu ma yuhasabu bihla abdu Yawmal qiyamah salatuhu Amalan puasa Ramadan kita, amalan apa saja. Ya, zakat kita, haji kita semua diletakkan tepi dulu. Akan dihisap yang pertama sekali solat kita. Lima waktu sehari semalam. Apabila sempurna solat itu, maka barulah dihitung amalan lain. Amalan lain akan jadi baik. Tapi kalau masalah ya, buruk amalan itu, maka buruk juga yang lain. Jadi sebab itulah jemaah sekalian dalam Tuhan inilah yang kita perbaguskan dalam syawal insyaAllah dan begitulah juga ditambah kalaulah kata Nabi SAW seorang itu ada kekurangan dalam fardunya maka akan ditanya apakah dia mendirikan solat sunat ada ha, maka ditambahkan ditutup segala kekurangan fardunya sehingga sempurna maka selepas itulah boleh dihisap amalan yang lain ha, maka kita tuan-tuan dia, dia rahmati Allah SWT sama-sama kita tingkatkan solat sunat kita ada kata baginda Nabi SAW untuk mendekatkan diri pada Allah. Takarub ilallah ta'ala ni ada dua jalan. Dalam hadis yang antaranya kita boleh baca di dalam uh, Matan Arba'i Nawawiyah eh, Imam An-Nawawi rahmatullah ta'ala uh, Mengambil uh, satu hadis dalam kitab ni, Dan ia merupakan hadis yang sahih Yang menyebutkan tentang bagaimana cara untuk mendekatkan diri pada Allah Kata Nabi SAW Yang pertama dengan kita pelihara yang wajib Yang wajib kita buat yang paling baik Kualitinya dan kuantitinya Kalau tidak kuantitinya pun kualitinya Seperti salat fardu kita Wajib ya, puasa Ramadan kita ya begitu juga yang wajib membayar zakat begitu juga yang wajib kita menjaga hati dan berkhidmat pada ibu ayah kita itu wajib dan begitulah juga membayar nafkah atau memberi nafkah kepada keluarga kita ha, ini wajib kita melakukannya sebagusnya kerana Allah mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu taala ini pertama ya dan begitu juga yang kedua kata Nabi SAW dengan menambah amalan yang sunat puasa sunat solat sunat eh, ya, dan lain-lainnya maka itu mendekatkan diri kita kepada Allah. Eh ini yang yang kedua. Poin yang ketiga jemaah sekalian dirahmati taala istiqamah Ramadan dalam Syawal. Yaitu untuk kita sama-sama membawa Quran kita, tentu jemaah sekalian, di dalam Syawal dan sepanjang hayat kita. Kerana dalam Ramadan ia dipanggil Syahrul Quran, bulan Al-Quran. Yang mana Allah taala didik kita, Allah Subhanahu taala tarbiyah diri kita agar kita dapat menjadi sahabat kepada Quran. Maka kita melazimi membacanya siang dan malam bertadarus dan sebagainya. Ya. Namun janganlah setelah selesai dalam Ramadan, Quran ditinggalkan. Ya, seperti sebagian ini orang kat Gunung Everest juga tuan-tuan. Dia dah habis majlis khatam dia 25 Ramadan. Alhamdulillah. Kawan dia pun tanya. Alhamdulillah ji kita dah tadarus setiap malam. Hari ini dah khatam dah. Alhamdulillah. Bila pula khatam ni? Dia pun kata insya-Allah Ramadan tahun depan dia kata. <laughs> Maknanya apa? Masuk Ramadan tahun depan baru dia mula balik alif lam mim tu tuan. Ha, jadi rugilah kalau macam ni ya. Biarlah amalan tu berpanjangan walau sedikit tuan, -tuan. Maka kita bukalah Quran hari ni ya. Bacalah Al-Baqarah, Ali Imran. Sampailah kita khatam mungkin tidak Syawal, mungkin dalam Zulkaidah, Zulhijjah, biar Al-Quran itu menjadi sesuatu yang lazim untuk kita membacanya. Setelah kita bacanya ayat-ayat dalam bahasa Arabnya yang setiap hurufnya mendapat 10 hasanah kata Nabi SAW, maka kita iringi pula dengan mentadaburi ayat Quran, membacakan maknanya, menghayati maknanya. Sehingga akhirnya mudah-mudahan Allah kurniakan hidayah buat kita daripada Quran itu. Sebagaimana Nabi kata apa? Ikra'ul Quran fa'innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabih. Bacalah Quran kerana Quran itu akan tiba di hari kiamah menjadi syafaat kepada mereka yang akrab yang rapat dengannya yang menjadi sahabat kepada Quran itu. Eh maka sesama jemaah sekalian dirahmati taala kita akrabkan diri kita dengan Quran, membaca, memahaminya, menyampaikannya, beramal dengannya insyaallah. Moga sebab daripada Ramadan kita juga dapat mendekatkan diri kita dengan Al-Quran justru dengan itu mendekatkan diri kita kepada Allah dan menjadi insan yang juga mengikuti sebagaimana diajarkan oleh Rasulullah SAW untuk kita terus menjadi para pembaca Al-Quran dan sahibul Quran. Baik, ini yang ketiga. Yang keempat, jemaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Amalan Ramadan dibawa ke dalam bulan Syawal ataupun diistiqamahkan Yaitu yang keempat sedekah. jemaah sekalian, Nabi digelar ajwadun nas, manusia yang paling pemurah. Tapi bila masuk Ramadan lagi luar biasa pemurah Nabi SAW Apatah lagi di penghujung Ramadan eh, Namun apakah bila syawal Nabi berhenti menjadi seorang yang pemurah Tak tuan, tuan Nabi terus menjadi insan yang permurah Jadi sebab itulah tuan-tuan Dalam kehidupan kita kalau Ramadan kita sudah pun bersedekah, Jangan kita berhenti dalam syawal teruskan sedekah. Carilah peluang Bila nampak je peluang sedekah kita sedekah tuan -tuan. Ya, kalau nampak tabung kita pun sedekah. Uh, tapi janganlah eh, ada seperti seorang dia duduk tuan-tuan diri tepi tabung dia pun senyum kat tabung tu orang pun tepuk bahu dia ji kenapa senyum dia kata sedekah dia kata senyum kan sedekah ah itu tak jadi sedekah tuan kalau jumpa orang senyum baru jadi sedekah tapi kalau jumpa tabung kena masuk duit baru jadi sedekah tuan rahmat taala eh jadi jumpa manusia pula sedekahnya dengan senyuman begitulah juga dengan memberikan pertolongan memudahkan urusan kita masuk ikut pintu tu tuan-tuan, tiba-tiba ada orang ikut belakang kita. Kita tahankan pintu itu untuk dia masuk sekali. Maka itu sedekah. Kita masuk lift orang nak masuk, kita tekan buka ha, sebelum ni tekan tutup kan. Ha, sekarang ni kita tekan buka. Itu sedekah. Dia masuk kurang penantiannya, maka pahalanya begitu-begitu dapat kerana memudahkan urusan dia. Jadi tuan-tuan, carilah peluang bersedekah kerana Nabi kata apa? Kullu ma'rufin ma sedekah. Setiap kebaikan yang kita buat adalah sedekah maka jadilah kita insan yang ringan seperti kuatah ataupun kita sebut dalam bahasa Melayu kita sebut apa uh, ringan tulang uh, mudah kita menolong orang lain yeah? dan kita ni sentiasa cari peluang untuk tolong dan membantu orang lain itu semua sedekah tuan-tuan yang menjadi bekalan akhirat kita insyaallah ya yeah? jadi para jemaah sekalian taala, ta dan yang terakhir yang kelima iaitu banyakkan kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala dan beristighfar waktu ini jemaah sekalian dalam kegembiraan kita menyambut Uh, bulan Syawal ini tuan-tuan jangan lupa saudara kita yang dalam keadaan kepayahan kesusahan di Palestin maka doakanlah buat mereka insya-Allah doakan juga saudara-saudara seislam kita di seluruh dunia moga Allah pelihara Allah selamatkan insya-Allah begitulah juga bagi ahli keluarga kita sendiri sanak saudara jiran tetangga kita insya-Allah moga sentiasa Allah taala kurniakan hidayah petunjuk kekuatan untuk dapat terus istiqamah dalam kebaikan ya dan moga kita semua sentiasa mendapat rahmat dan kasih Allah taala kejayaan dunia akhirat insyaallah aku qul hadza wa astaghfirullah azim wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh